Adakah anda seorang gamer? Sekiranya anda adalah gamer, okey, saat-saat yang dinantikan oleh anda sudah pun tiba. Abang Jason, saya gamer. Kenapa ya? Hijau tak tahu? Realme sudah pun melancarkan Narzo yang terbaru untuk para gamer sekalian. Seperti biasa, jom kita baca dua komen dahulu. Okey, komen pertama daripada Muhammad Ezam, kata dia, "Terbaik bro, I like your channel. Kudos to you. Looking forward on your next video." Terima kasih Muhammad Ezam. Okey, anda pasti akan suka video seterusnya, iaitu video ni. Okey, komen kedua daripada Han Kirius. Okey, kata dia, "Jason, aku suka penggunaan bahasa Melayu Jason dalam isi kandungan video. Petah berdialog dan sebutan sangat jelas. Tahniah. Terima kasih. Saya akan cuba sedaya upaya untuk menggunakan bahasa Malaysia." Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini, kawan buka kotak anda. Okey, inilah dia gadget yang kita nak buka kotakkan hari ini. Narzo 30A. Ini adalah smartphone gaming yang terbaru daripada Realme Malaysia untuk kita semua yang sukakan main game menggunakan smartphone kita orang. Okey, jom kita lihatkan spesifikasi yang ada di belakang ni. Tengok apa dia cakap. Okey, benda pertama, benda ni mempunyai bateri yang besar, okey, 6000 mAh dan juga mempunyai pengecasan pantas 18 watt. 6000 mAh bateri ni memang paling besar, okey, yang pernah saya tengok. Lepas tu benda ni mempunyai prosesor gaming, nampak? Gaming prosesor Helio G85. Lepas tu benda ni juga mempunyai skrin 6.5 inci, okey, yang bersamaan dengan 16.5 cm. Dan juga design dia punya full screen ni ataupun screen penuh ni, diorang panggilkan dia mini drop full screen, okey. Dan benda ni mempunyai kamera 13 megapiksel dengan kuasa AI ataupun kecerdasan buatan. Ada 2 biji kamera di belakang. Okey. Jom kita buka kotak dan lihatkan ada apa di dalamnya. Deng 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 deng. Itu dia. Feel the power, kata dia. Okey, Narzo by Realme. Jom kita lihatkan kandungan kotaknya dahulu. Deng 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 deng. Okey, di dalam kotak pertama yang kita boleh lihatkan, ada buku-buku manual seperti biasa. Alangkah baiknya kalau benda ni duit, okey, bukan buku yang tak berguna kan. Okey, buang. Lepas tu kita lihatkan di dalamnya, Narzo 30A sudah pun timbul. Kita lihatkan selepas ini. Di dalam kotaknya kita boleh lihatkan ada apa ya? Benda pertama kita lihatkan ada kabel charging USB Type C, okey. Ada juga power adapter. Power adapter nama dia Realme, 18 watt, okey. Pengecasan pantas. Inilah dia lubang yang ada di belakang yang kita boleh cocokkan dengan kita punya benda ni, okey. Okey, jom kita kopek plastik sekarang. Ini dia Narzo 30A yang terbaru, okey. Wow, dia punya reka bentuk dan tekstur dia pun lain daripada yang lain. Okey, ini dia bahagian belakang Narzo 30A. Nampak dia punya design di belakang ni berlainan, okey. Ada bahagian bawah sini yang ada gelombang-gelombang corak, okey. Dan di atas sini tak ada apa-apa, cuma ada logo Narzo di belakang ini, okey. Benda ni datang dalam dua warna, Narzo Black dan juga Narzo pula Laser Black dan juga Laser Blue. Kamu sukalah mana satu, okey, warna hitam ke warna biru anda suka, okey. Seperti yang saya cakapkan tadi, okey, benda ni dikuasakan menggunakan chipset Helio G85, okey. Kita aktifkan dahulu. Dia punya bateri 6000 mAh yang boleh tahan 46 hari secara standby, okey. Memang kuat, okey. Lepas tu kamera 2 biji di belakang,
13 megapiksel kuasa AI, okey. Dan juga mempunyai 8 megapiksel kamera selfie di depan ni. Biasa tunjukkan. Ini dia kamera selfie, okey. 8 megapiksel. Ada juga 2 slot untuk SIM card dan juga 1 slot untuk micro SD. Kalau benda ni tak cukup saiz, tak apa, kamu boleh cocokkan micro SD, okey. Benda ni mempunyai 64GB storan dalaman dan juga 4GB RAM. Okey, saya setup dulu, kita kembali lepas ini. Setup sudah siap. Okey, jom kita lihatkan home screen untuk Narzo 30A ini. 6.5 inci. Nampak ada selfie kamera di atas, okey. Di belakangnya seperti yang kita lihatkan tadi, ada pengimbas cap jari, okey. Jom kita cuba try test sama ada cepat atau tidak. Kita lock screen dahulu. Lepas tu, okey. Lepas tu kita akan cuba letak jari di sini. 1, 2, 3. Hop. Memang cepat sekali, okey. Cuba sekali lagi, kita lock screen. 1, 2, 3. Hop. Memang cepat sekali, tak ada masalah, okey, pengimbas cap jari ni. Okey, untuk kita semua main game kan, kenalah ada speaker yang kuat. Oleh itu, jom kita main video sikit, tengok dia punya audio okey ke tidak. Doctor, you have the tech. All you need now is me. Full-scale invasion. So, you get me the army. I'll get you the vibranium. Okey, dia punya speaker memang kuat sekali seperti apa yang anda dengarkan tadi. Tapi saya nak cuma cakapkan satu je, okey. Dia punya speaker ni bukan speaker stereo ya. Dia punya speaker cuma ada di bahagian bawah sini sahaja, nampak? Mana? Itu dia, lubang di sini sahaja, okey, dia punya speaker. Oleh itu kalau nak stereo ke apa-apa ke, cocoklah kabel earphone ataupun guna wireless bluetooth earphone, okey. Okey, jom kita cuba try test dia punya kamera di belakang, okey. 13 megapiksel dan juga kamera portrait f2.4 black and white, hitam putih, okey. Jom kita cuba try test. Inilah dia punya kamera interface. Seperti biasalah kan, okey. Jom kita cuba try. Ambil gambar satu. Okey, itu dia 3 gambar menggunakan kamera belakang Narzo 30A, okey. 1 kali zoom, 2 kali zoom dan juga 4 kali zoom, dan juga kamera selfie biasa dan juga kamera selfie portrait. Suka tak gambar-gambar tadi tu? Sila letak di komen di bawah, okey. Benda ni ketebalan dia 9.8mm dan juga dia punya berat 270 gram, okey. Untuk siapa-siapa yang nak tahukan harga untuk realme Narzo 30A untuk para gamer sekalian, okey, sila lihatkan deskripsi di bawah video. Anda akan dapat carikan semua butiran di bawah sini, okey. Itu sahaja buka kotak untuk realme Narzo 30A. Okey. Sekiranya anda sukakan video-video gadget macam ni, sila langgan ke channel ini. Tekan butang langgan di bawah, butang merah di bawah tu, okey. Dan juga jangan lupa untuk join GengSmashpop. Tekan saja sertai ataupun join di sebelah butang langgan. Lepas tu kongsikan video ni kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di TikTok dan juga di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.